Bis. Tergaing-gaing, terkelip-kelipik, jatuh. Mantap. Keren. Kita ambil. Bis. Tergaing-gaing, terkelip-kelipik, jatuh. Ambil, kita ambil. Mana gas? Ini sebelah kanan. Tapi tergaing-gaing di sini. Ternyata ini. Oke. Okay. Yes. Aduh. Perempuan, gas. Oke. Okay. Mantap, lanjut. Mantap lagi. Wadon. Bajingnya wadon. Lanjut lagi. Penting gua kurung bro. Yep. Yes. Terplanting. Poin. Mau. Oh iya kan. Kedure. Wis. Mantap. Oh lagi. Oh bye bye. Telepon. Iya. Jatuh. Mantap. Mantap. Ambil. Nah, kita masukin lah. Guys, kita klik-klik. Mana-mana sih? Nah, itu tuh. Yo. Yes. Poin lagi. Poin. Lanang-lanang. Lanang lagi. Jos. Headshot. Headshot. Lanjut. Lanjut. Iya. Ini aman ya, Kek? Aman yuk. Yuk langsung. Ambil. Ini dia. Cewek. Oh, NPC W. Headshot. Mantap. Lanjutkan. Lanjut lagi.